Scoop bersama Fiza O. Selamat malam Singapura, selamat kembali ke Scoop bersama Fiza O. Dengan perubahan pesat teknologi sekarang ini, terciptalah pelbagai ruang dan peluang pekerjaan baru seperti keselamatan siber dan juga AI. Antara pekerjaan yang baru wujud sekarang ini adalah pempengaruh atau influencer. Tapi anak tanya, adakah betul semua orang boleh jadi influencer asalkan mereka ada telefon bimbit dan juga wifi? Dan adakah betul influencer ni gaji mereka besar-besar sampaikan para penaja beratur macam gini untuk dapatkan khidmat mereka? Maka itulah malam ni saya akan scoop habis-habis segala drama dan gosip dan cerita dunia influencer. Dah bersedia? Let's do this! Jom kita mulakan Scoop bersama Fiza O. Kalau awak ni selalu sangat scroll telefon bimbit anda, tengok social media, awak pasti kenal dengan wajah-wajah mereka. Para influencer yang terkenal untuk mungkin konten-konten mereka, konten masak ke, konten travel ke, konten holiday ke. Dan kita tertanya, adakah kedua influencer ni sangat mudah, sangat glamorous? Kita akan tanya selidik malam ini dengan dua influencer terkenal. Kita undang sekarang ini Zain Sadali dan Zaki Hussein. Benci. Apa khabar? Terima kasihlah undang kita hari ni. Terima kasihlah terima undangan kita. Sebab you all sibuk kan? You all kan influencer. Kakak yang OG tau. Oh, please. Kita orang dulu kita diinspirasi oleh kakak. Lain platform aja. Orang ingat semua menjadi influencer. Semua dapat jadi followers, dapat penerimaan. Dan itulah perkara yang sebenarnya dia susah sebenarnya. So kita nak tahu apakah struggle apa permulaannya. Adakah awak antara influencer yang terus meletup ke antara yang memerlukan runway yang lebih lama untuk terkenal dan raih followers ke, macam mana kan? Saya rasa Zaki dan juga Zain, walaupun anda dalam dunia influencer, tapi setiap individu sangat berbeza. Dia punya journey. Kan? Yep. Bagi Zaki sendiri, awak ada latar belakang media? Betul. Saya dulu saya kerja visual effect di Lucasfilm. Dan lepas tu saya jadi pengarah. Dan saya apply kerja dekat SGAG sebagai pengarah. Masalah dia, saya dulu belajar filem. Jadi saya pandai technical, tapi social media ni dia punya lain sangat. Jadi saya nak belajar kan, jadi saya buat sendiri. Saya mula dengan buat list lah. Pasal your favourite Teletubby lah, awak hobi kegemaran. Lepas tu orang suka saya cakap. Muda Dia tepuk untuk konten sendiri lah. Tengok, I suka keyakinan dia. Kalau nak jadi content creator, self-love mesti ada. I nak kena ada course dengan you. Ini yang pertama, yang Prata ni yang pertama yang saya buat. Jadi yang topik dia sangat lokal lah, di Prata. Dan slowly ada orang Malaysia tengok, orang Indonesia, ada orang Amerika. Jadi saya topik dia saya luaskan kepada pergi ke Powerpuff Girl, Teletubby. Macam mana awak dapat streamline untuk tahu apa yang orang nak tengok? Pasal saya kan buat kandungan ni kan untuk kerja kan. Jadi saya mesti tahu apa yang buat konten yang bagus, apa yang buat konten. Jadi saya ada yang ada critical lah about it lah. Jadi saya apply, saya nak apply untuk kerja saya juga. Jadi itulah niat saya buat social media konten. Berapa banyak video yang awak hasilkan sebelum video viral pertama awak? Banyak sih. Itu dah 1 tahun. Itu judging series saya dah buat 100 lebih konten. Videos? Masa setahun? 2 tahun. 2 tahun? Konsisten. Yang Teletubby tu yang towards the end lah, yang terakhir. Yang baru orang sedar, baru orang perasan. Betul. Kalau Zain sendiri? Bagi saya bukannya bermula sebagai seorang pempengaruh lah. Saya telah pun join company called The Smart Local untuk membuat YouTube video untuk mereka. Jadi saya menjadi muka kepada The Smart Local because saya menang diorang punya talent search. So for me it was a journey macam okeylah kita mencari try. Diri awak sebenarnya. Sebab saya bukannya nak masuk dalam industri ni. Ini macam saya rasa dengan secara tak sengaja orang kata. Awak
masuk ke dalam masyarakat tu sebab awak nak kerja. Betul. Full-time job. Full-time job. Dan mereka buat video. Okey, I buat video. I terlibat sama. Action winner. Wah, ini but adalah ni cerita sedih sebenarnya. Actually, this one is quite sedih lah. Because actually yang saya nak join the talent search, pada time tu saya masih dekat universiti lagi dan telah diberikan peluang untuk belajar ke luar negara on exchange. But during masa tu, bapak saya kena buang kerja. So, because of kena buang kerja, saya pun kenalah cari duit sendiri, kerja 3 part-time job untuk pergi sekolah, untuk bayar yuran sekolah. So, saya ternampak this talent search and diorang offer grand prize winner 10 juta. 10 juta pula, 10,000. Kalau 10 Saya pun juta. nak dia. Panjat dah. Kau 10 juta, aku berlakon dari malam. 10,000, 10,000. Ya, 10,000. So, ada pun macam, ini macam kalau menang ni dapat duit ni, kalau rezeki, bolehlah belajar overseas, tak payah susahkan mak bapak kan. So, that's what I did lah. And kebetulan, dia punya rezeki tu, okay, saya menang. But, yang sedihnya lah duit tu tak datang dengan serta-merta. Dia macam over 6 months. So, at the end of it, saya terpaksa lah give up that position to belajar overseas. And I fikir, okay lah, this is my rezeki. Mungkin there is something bigger that is in store for me. So I just masuk je into this industry without knowing anything. So bila awak bekerja sebagai the face of YouTube videos bagi syarikat awak, bilakah masanya, berapa lama kah masa diambil untuk awak, untuk orang notice Zain, untuk awak sedar, this guy bagus untuk awak mula terima penaja pertama? Wow. Saya rasa bila followers saya mencecah 10K I think dalam influencer punya world, macam the moment dia punya first target is nak sampai 10K. Minimum. Then bila dah sampai 10K, because kadang-kadang penaja ataupun companies, orang akan tengok numbers. Numbers is something yang kita as influencers is to us macam, as much as orang kata, very superficial, very macam face value, tapi that is our rice bowl. Numbers tu kita punya duit makan. So, the moment yang I dah cecah 10K, macam wow, okay. Mungkin ada orang suka my personality ke. But then, yang dah sampai 10K tu, ada seseorang tanya ni, came to me and asked me, what do you influence? Apa yang awak pengaruh sangat sampai awak boleh jadi, awak rasa yang awak ni seorang pempengaruh? So at that point macam, betul juga apa dia kata. Good question. Macam, what am I influencing? Siapa yang ikut aku? Kenapa diorang ikut aku? So, based on that, baru okay, saya lebih serius untuk buat konten. Jadi, cubalah macam ambil gambar yang cantik sikit, to show my lifestyle, apa yang saya suka. Dari situ dah dapat penaja yang pertama. Dan adakah betul content creator ni ada instability of income? Dia macam kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada, ataupun bagi I the pack. Macam mana? Dia ada yang ada 4 figure, ada kadang-kadang 5 figure, kadang 3 figure. So dia macam orang macam bisnes biasa kan. Macam you have to tengok in 1 year, then you calculate the average instead of month by month. So cara hidup kena tukar sikit lah, how you approach finances. Ada bulan yang memang tak ada campaign. So memang kering lah. Tak ada campaign, tak ada klien nak datang, tak ada sponsors. So during that month, that's why Zain ada kerja tetap. So Kerja tetap you adalah? ialah full time as a talent. Talent program. So macam technically Zain punya kerja ialah kalau tak ada campaign, tak ada klien, Zain akan buat video untuk mereka lah. So for me, the instability memang ada. Because tak akan ada macam every month. For me at this stage tak adalah yang setiap month ada campaign. Ini adalah lumrah business actually kan. Betul. So I take this as, orang akan anggap ni freelancer, but I take this as real business. Betul. Macam kata awak, tenaga kita, idea kita adalah berharga. Dia adalah wang. Dan bila kita cakap tentang benda-benda intangible ni, benda-benda yang tak nampak terlihat, tak kita pegang rasa, orang ingat tu benda percuma. Betul. I bagi you air. You minum apa? You promote lah I. Tapi masa you tu ambil untuk you tanya caption, petik gambar, ambil gambar, minum air, kan? Jadi itu adalah perkara-perkara yang orang tak dapat letakkan harga. Jadi apakah antara social media hazard yang mereka hadapi, yang kita nak dedahkan? Jadi hari ini kita tengok Glassdoor tau, macam nak tengok betul-betul. Sebab kita nak kena be real dengan, sebab orang ingat senang lah, ada dapat benda free. Baguslah kau. Tapi apakah
sebenarnya cabaran di sebalik dunia pempengaruh? Banyak lagi kita akan scoop selepas ini dalam Scoop bersama Fiza O. Kalau kita teka betul, ada hadiah ke tak? Oi! Sampai saya rasa, okay, you know what? I think sekarang ni tak boleh too personal anymore. It's a bit too much. Jadi movie yang saya work on yang pertama is Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza O. Okey, sekarang kita dengan Zaki dan dengan Zain dan ini adalah permainan kita yang pertama malam ini, okey? Boleh. I tahu you all macam memang kehidupan you all unpredictable. Faham tak kita tiga orang kan? Jadi kita macam perlu untuk beranikan diri untuk rasa dan garap yang tak dapat kita jangkakan. Dan meneka, apakah benda tersebut? So kita ada 6 item misteri. 3 untuk Zaki teka, 3 untuk Zain teka. Okey. Dan awak perlu teka perkara yang tepat, benda yang tepat dalam masa 15 saat. Okey. Boleh? Okey. Jadi siapakah yang berani untuk pergi ke depan dulu? wait, ada soalan. Apa soalan dia? Kalau kita teka betul, ada hadiah ke tak? Hadiah dia adalah dignity diri. Ya. Macam aku dignity memang diri. hebat. Macam aku memang hebat. Boleh? Boleh. Baik, kalau dah bersedia, kita akan mulakan dengan yang Sederhana. sederhana. Okey, sederhana. Sederhana sangat Okey. Okey. Sekarang ni awak ada 15 saat untuk meneka apakah benda dalam kotak tersebut. Okey, boleh, Mulakan dari sekarang. 15 saat. Okey. Apa? Oh, 10, ini buah 9, 8, 7. Dah. Confirm dah. Okey, apakah yang awak rasa dalam kotak tersebut? Saya rasa itu bukan buah apple. Bukan buah mangga. Buah ini buah naga. Buah naga? Wow. Kita tengok sama-sama. Betul? Betul! Ada dignity. Ya. Okey, sini. Zaki di sini dan kita akan sekarang ini mempersilakan Zain Sadali. Please. Aku ni dah lah lemah semangat. Kita mulakan dari sekarang. Baik-baik, Zain. Baik-baik. Apa ni? Oi. 5 saat. 5, 4, Apa? 3. Kelapa. Buah kelapa. Okey, kita tengok, kita periksa. Betul ke tak? Betul! Ada dignity. Boleh pusing Zaki. Okey. Okey, kita mulakan. Mulakan sekarang. Ingat, 15 saat untuk meneka apakah benda tersebut. Okey, ini macam saya pergi tandas, pernah pegang ni benda. Apa berus ke? Ini berus Ini macam tak. Apa ni? 4 saat. Lembut. Dia 3, lembut 2, macam untuk badan. 1. Apa tu? Ni scrub Scrub. Okey, scrub Scrub badan Scrub badan. Scrub badan. Okey, kita tengok. Okeylah, boleh kita terima lah. Boleh Kita terima lah. Dia Okey. kreatif. Kita mulakan kreatif sikit. dari sekarang. Dia macam keras. Okey. Dia ada tangkai. Aku geli, Binatang, geli. tapi dia Aku geli. binatang mainan. Binatang apa? 3, 2, 1 apa? Okey punya. Lizard apa lizard? Cicak. Cicak besar sikit. Cicak besar sikit. Cicak Cicak plastik. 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 Kita tengok sekarang ni. Boleh kita terima cicak besar lah. Cicak besar. Boleh. Kecil tak kecil Okey, kita mulakan dari sekarang. Dah ada bunyi guys. Sejak bila ada bunyi? Tak apalah. Ini macam lembut. Lembut. Dalam ada bateri. Bateri. Ada bateri. Saya rasa ini mainan ikan. Mainan ikan. Kita tengok. Jawapan awak adalah betul. Dia bergoyang. Bergoyang, Ya. Apakah Nasib baik rasa dia dia? lembut. Nasib baik dia lembut. Baiklah, inilah terakhir sekali kita kata simpan the best for the last. Okey. Khas untuk Zain Sadali. Okey. Kita mulakan dari sekarang. Apakah rasa dia? Apa dia macam slimy, basah-basah ni. Bau sikit, bau macam sikit. ada Boleh buat masak tak? kulit ayam gitu. 3, 2, 1. Teka apa tu? Okey. Ayam plastik. Ayam plastik. Okey, kita tengok. Rasa macam bau semua sabun. Jawapan awak adalah salah. Susah sih. Mereka bukan saja pempengaruh yang sangat hebat tapi juga adalah tukang teka yang sangat-sangat hebat. Ya. Berikan tepukan untuk Zain dan juga untuk Zaki. Jom, kita balik ke sofa. Tangan tu letak. Terima kasih. Ya. Jangan nak panjang tangan kat situ.
Baiklah, kita sekarang ini dari permainan tadi kita akan mulakan scoop kini dan scoop kuno. Kita akan scoop mungkin cerita pengalaman awak yang lebih throwback lagi. Jadi kita akan mulakan dengan mangsa pertama kita. Zaki. Zaki. Saya je. Dan tadi tau. Game tadi pun sama. Okay. Wow! Boleh jalan sikit ke tak? Cik! Ewa. Alamak, President's Award Ceremony, Hebatlah. Saya dulu belajar, dapat beasiswa belajar kat Qatar. Beasiswa. This award ni dia dianugerahkan kepada murid yang macam ada co-curricular bagus, belajar bagus macam all round lah. Tapi ni bukan anugerah yang terpandai. Okey. Ni more untuk All-rounder. Jadi awak apakah jurusan yang anda ambil di Northwestern tadi? Saya belajar jurusan komunikasi. Jadi sama dengan saya buat apa yang saya buat lah. Tapi fokus saya filem. Saya actually nak jadi macam director tau. Cik, abang Cik, Abang Zaki di Qatar. Wow. Saya punya impian nak jadi pengarah. Pengarah. Ada gambar lagi? Abang Zaki. Lah. Ini di Qatar lagi? Ini kat Qatar lagi. Tapi berapa tahun awak Zaki di Qatar? Saya belajar 4 tahun. 4 tahun. Kemudian ke Singapura dan awak terus kerja di Lucasfilm. Lucasfilm. Dan di Lucasfilm saya macam ada ingin nak jadi pengarah, masih nak jadi pengarah lah. Jadi movie yang saya work on yang pertama is Avengers Endgame. So just imagine kalau lepas graduate lepas itu masuk dunia hiburan ni terus masuk Avengers Endgame. So dia punya semangat dia ada lah kan. Dan lepas tu saya buat Star Wars The Rise of Skywalker. Wow. Dan lepas tu saya dah buat ni semua cek buat Space Jam. Dia saya okey lah, maybe saya dah visual effect ni saya dah buat. Tapi saya masih nak jadi pengarah. Jadi saya apply jadi pengarah ke SGAG. Jadi untuk mereka yang tonton Zaki di TikTok, tengok video Zaki ni bukan bererti dia macam abang bosan kat dalam bilik Member dah buat apa tu? Avengers Endgame. Production assistant je. Okey, kita akan ada gambar-gambar kuno ataupun throwback Zain. Sekarang kita akan scoop kuno Zain sekarang ni. Kan sama je. Sama. Zain habiskan pengajian dekat NUS buat Dalam bidang? communications. Communications. Tapi fokus saya kepada media law. So dari situlah minat saya untuk PR dengan media law tu ada. Dan saya telah pun bekerja sebagai seorang intern lah di satu syarikat yang agak besar. Corporate. 6 bulan, lepas tu macam rasa mungkin ni tak sesuai dengan diri saya. Saya pun dah masuk, saya pun join Smart Local balik lah. Saya dah sign dengan diorang sebagai talent. So might as well saya juga kerja full time dengan diorang sebagai seorang project manager. So dari situlah saya manage project, saya berbual dengan klien. Saya memang tak suka depan kamera sebenarnya. Sebab saya ni orang actually introverted. Jadi awak tak tahu yang awak handsome dululah. Tak ada kesian dia, tak ada orang beritahu lah. Orang puji 10 tahun kemudian Yalah, so lepas tu bila dah start buat video, dah start ramai orang komen, habis bos pun kata, kita punya audience suka lah tengok awak dekat dalam kita punya video. Perasaan awak tu macam, ya ke? Tipu. Tak sangat lah, tapi dari situ saya rasa saya punya knowledge ataupun pengetahuan tentang macam mana clients berbual, macam mana clients kasih clause, contract. Jadi bila saya jadi seorang talent ataupun seorang pempengaruh, saya tahu macam mana nak protect diri saya sebagai seorang pempengaruh ataupun talent lah. Macam kita berbual juga dengan sesiapa adik-adik kita ke, mak bapak kita ke. Kita cakap, tak adakah kita cakap beda-beda. Kita kena olahkan masa kita untuk sampaikan sesuatu tu. And I'm sure awak berdua dalam dunia digital, bila awak nak sampaikan sesuatu, walaupun awak macam nak kenakan orang tu, tapi macam like cool about it, chill. Untuk dia kena tak kena macam gitu. Dia bidang kreatif tau. Jadi we put a lot of ourselves into contender. Dia punya challenge ialah untuk berpisahkan bila kerja dan bila kita boleh macam be very vulnerable. So bila part sponsor tu dan kena macam switch sikit lah. Dan adakah awak perlu switch banyak bila awak masuk TV? Bagi saya, dia punya switch je very ketara jugalah. Tapi memang saya nak masuk dalam aliran TV. Sebab saya tahu yang mungkin content creation ni dia
perlukan banyak tenaga. Dia perlukan saya banyak berkongsi, kena share personal matter. Because kadang benda yang personal tu yang buat orang suka tengok. But saya rasa macam this is the boundary. Sekarang mungkin dulu saya share pasal parents saya, pasal medical history saya. That level of personal. Ya. Sampai saya rasa, you know what, I think sekarang ni tak boleh too personal anymore. It's a bit too much. Sampaikan macam, I think the moment bila ibu bapa saya become affected dengan comments. So, social media tu saya rasa online tu sebagai seorang content creator, kita memanglah seorang kreatif. Tapi saya tak nak orang tahu saya sebagai, dia adalah influencer. Saya nak orang tahu saya sebab kerana mungkin skill saya dalam berlakon ataupun dalam menjadi seorang pengacara. Yeah. So saya nak Itu fokus awak. Ya, fokus saya kepada skill saya. So, I nak tanyakan pada Zaki pula. Adakah sama macam Zain ataupun anda macam mana? Actually saya nak jadi self-employed, dia punya goal. Whatever it takes lah kan. Saya sekarang orang nampak saya di social media, kadang-kadang penerbit-penerbit rancangan, then diorang hire saya untuk jadi Zaki depan kamera. Personality Zaki. Personality Zaki. Kadang-kadang saya dapat macam jadi aktor tu semua nak try-try lah. Tengok-tengok saya boleh prove myself. Cuba-cubalah. Cuba-cuba. Kadang-kadang fail, kadang-kadang sukses. Jadi tapi saya fikir-fikir balik, saya no regrets lah. Apakah tim pertama TV Zaki? Saya berlakon dalam cerita Kahwin Satu Keluarga. Dengan it's a comedy dramedy lah. Pelibatan Zaki sangat kecil ataupun boleh tahan Dia besar? supporting je. Okey, not bad. Saya best friend pelakon utama. So saya tahu yang saya bagus dalam komedi. Tapi saya tak tahu yang depan kamera saya boleh buat TikTok yang bikin saya macam apa? Sedar tentang lah. kehebatan bakat awak lah. Aku ni kelakar tau. Kamu tak ada girlfriend? Dah ada lah, berada. Dia selalu takut, babe. Takut. Minum air sikit. Goyang. Tak cakap. Kita akan scoop lagi banyak selepas ini. Jangan lupa untuk terus bersama kami dalam Scoop bersama Fiza O. You cannot expect sebagai seorang pempengaruh to come on stage dekat TV to become great. Saya millennial. saya bukan Gen Z. So, ni bukan ni fake news Ni fake news. Okey, kita kembali ke Scoop bersama Fiza O. Ini adalah segmen kita akan lebih kenali Zain dan juga Zaki. Ya. Okey, Zaki dengan Zain. Zain of course single and ready to mingle. So kita nak tanyakan pada you all, senarakan antara ciri-ciri. Manakah ciri yang awak lebih prefer, yang awak lebih lagi cenderung untuk pilih? Ya, sifat-sifat yang ada pada seorang wanita contohnya. Saya akan sebutkan mana atau mana dan awak akan pilih. Okey. Okey, kalau anda ada pilihan untuk pilih terdapat perempuan yang rambut kerinting atau rambut lurus yang akan lebih lagi menangkap perhatian awak. Kerinting atau lurus? 1, 2, 3. Lurus. Kita orang sama tip. Okey. Peramah atau pendiam? 1, 2, 3. Peramah. Pendiam. Kenapa peramah? Sebab saya ni seorang yang introvert, saya memang suka berdiam diri. So kalau saya dengan seorang yang berdiam diri macam confirm rumah tu macam sangat sunyi macam library. Untuk seseorang yang katakan diri dia disukai untuk percakapan dia, awak mencari orang pendiam ya? Pendiam macam dia macam thoughtful. Thoughtful. Actually tapi good with people also lah. Saya baik colok orangnya. Okey. Jadi kalau saya baik colok, dua-dua pun banyak colok macam saya pun tak tahu. Dia kena balance lah. Jadi One nak kena pendiam, one nak kena peramah. Betul tak? Betul. Adakah awak nak pilih wanita yang bekerjaya atau suri rumah? Okey. 1, 2, 3. Duduk rumah. Okey. Kenapa kau punya duduk rumah? Ya, Abang Zaki is ready to handle it all. Pasal saya pun nak duduk rumah kalau saya boleh choose. I mean, kalau ada duit, kalau ada rezeki lah. Ada Itu yang paling rezeki. ideal. Because kadang-kadang bila saya kerja ni, kadang saya ni seorang yang workaholic. Saya tak ingat dunia bila saya kerja. So dengan orang yang mungkin ada juga dia punya goals, itu yang lebih saya suka. Jadi macam awak nak orang yang tak klingi lah. Betul. Yang dia pun ada masa untuk kejar impian dia juga macam awak. Terakhir sekali. Ya. Adakah awak akan pilih girlfriend yang aktif secara media, online, Insta famous, influencer versus dengan tak ada social media account atau presence? 1, 2,
Low Tak profile ada. lah, tak ada. Tak ada. Low profile. Tak ada social Ada. media account lagi bagus. Dari segi followers ni, because kita tahu macam mana. Kadang-kadang tu ada orang slide dalam DM kita. Kalau saya punya partner, ada juga orang yang slide into dia punya Yang DM. mengganggu dia. Nanti saya jadi insecure. The moment you date dengan seorang influencer ataupun seorang yang sama kerjaya, you will be in the public eye. Semua akan macam, of course lah, first macam diorang akan ship, wah, I ship you both, support you both, whatever. Jangan But then dengar, jangan dengar. Ya, but then kadang-kadang bila ada pergaduhan ataupun ada macam salah faham, habis. Dia susah nak jadi authentic Yeah. as a couple Bagi Zaki, you tak suka juga girlfriend yang online lah kira-kan Benda macam misal saya dah ada pendapat saya tentang social media ni kerja kan. Jadi saya tak suka dating dengan orang yang sama kerja. Jadi rasa dia macam sama kerja kayak gitu. Jadi saya tak nak campur personal dengan kerja lah. Baik, apa yang berlaku adalah sekarang kita ada segmen iaitu Scoop Jarang. Jadi, penerbit kita mencari receipts iaitu screenshots komen-komen orang online. Dia pakai assume je tentang diri awak. Calon kita pertama iaitu Zaki Hussein. Yes. Okay. All the Dipersilakan best, Zaki ke brother. hot seat kita, Harap-harap tunggu ke saya. kursi panas kita dan Okey, kita panas akan tayangkan di LED ni. 1, 2, 3. Okey, one by one, okey? Oh. Diorang ni influence apa Influence orang lain ke arah kebaikan ke atau malas nak cari kerja full time? Halo. Ni Dean Sleece, okey. Tak apa, Zin, tak apa. Okey, kau tengok dia bawa lawyer. Media law kan? Law kan? Dia buat media law, lawyer. Actually saya pun tak tahu yang saya influence banyak orang lah. Saya nak bikin orang buat kelakar je kadang-kadang kan. Jadi saya tak fikir banyak sangat tentang apa yang saya influence. Tapi saya tahu yang konten saya ni very opinionated. Ya. Jadi with that kan, saya nak mempromosikan everybody to talk about and not scared about their opinions. Yang ini, get those influencers off the stage. Influencers tak bermakna diorang boleh act atau kena ambil diorang act kan. alah. Ni rancangan apa ni? Ni actually untuk sinar lebaran kan. Ni untuk sinar lebaran and I understand tu untuk platform baru untuk saya. In terms sketch comedy ni susah tau, especially when you are up against macam orang-orang legend kan, seperti yang Cuaimi, seperti itu. So I understand that was the risk lah. And saya took the risk and this is the comment lah. Untuk saya okay, this is good feedback. Untuk saya, audience ni macam is one of the bosses. Kan kita orang kat kerja ada boss. Untuk kita orang, our client boss, our manager pun dengan the audience lah. Tu, I hear this feedback, I will try to improve myself, sketch comedy. Ni saya percaya sikit. Ni saya macam okay lah, maybe ada some value to it a bit. Setiap orang tu bila diorang nak buat sesuatu ada permulaan. You cannot expect sebagai seorang pempengaruh to come on stage dekat TV to become great. Yeah. There must be ada langkah-langkah tertentu. And ini mungkin langkah pertama Zaki dan dia akan perbaikilah. Bagus. Seterusnya. Bila nanti next week untuk Scoop datang lagi So, I need a lawyer lah. Bagus lah, dia punya translation lah. Okey. Translation dia lah. Okey, ketiga. Sorry tapi komedi Gen Z ni kan dengan boomers memang tak klik langsung. Saya millennial, by the way. saya bukan Gen Z. So ni fake news Ni fake news. Lah, saya actually millennial. Saya 32 tahun. Komedi saya grow up with Police and Thief. Saya grow up with tu. Jadi saya punya komedi dia lain sikit. Yes. Kalau awak tak faham, thank you untuk komen you. Tapi masalah dia saya pun ada banyak follower yang nak that kind of comedy kan. Jadi kalau saya buat komedi yang yang saya tukar diri saya untuk dia pun macam tak elok sangat lah. Terima kasih pada Zaki Terima kasih. Hussein. Panas betul lah. Ya, Panas. ya. Pedas punya. Terima kasih. Kita macam tak? Kita macam defenders. Bagus lah. Ada media law. Okay, awak dah law sekarang ni awak ke hot seat. Ya. Alamak. Kadang-kadang lebih. Saya try. Okay. Pertama sekali. Tonyo sedap, babe. Tapi please, drop pelak Mak Saleh tu. Ha. Betul ke you ada pelak Mak Saleh? Saya bermula daripada media streaming dari segi bahasa English So kadang-kadang tu bila saya berbual dalam bahasa English, memang ada slang lah. Sebab memang dah terbiasa. But to me, kalau saya rasa okay, tak ada masalah.
saya tak bothered lah. Yang paling kelakarnya bila saya bermula untuk masuk Bercakap dalam TV dalam bahasa Melayu, orang kata Melayu tak bagus. Jangan cakap Melayu lah, cakap English terus. So bila saya ambil kelas dalam bahasa Melayu, pergi refresh balik, saya hari-hari dengar radio, berbual dalam bahasa Melayu. Melayu tu dah fasih. Bila bawa English balik, orang kata tukar tone. So actually apa yang mereka nak sebenarnya? Saya tak boleh nak macam membahagikan semua. Jadi awak ambil kelas bahasa Melayu Yes, to refresh my memory Ada kelas bahasa Melayu untuk orang-orang dewasa? Tak, saya ambil dengan cikgu saya yang dahulunya. So saya contact balik, saya kata okay, ma'am can you help me? Good job Zain. Betul. Media law sangat you. Yang ini. Proposal. How to earn bujang you. Wah, dengan flower emoji You tak like Zain komen ni? Ni kadang-kadang macam komen-komen seperti ni kan membuat saya macam malu, macam shy. Macam ada kadang-kadang makcik-makcik. Ni mesti dekat bawah komen. Macam makcik komen? Dia akan komen, anak saya, masih dara lagi, nak kenal-kenal boleh macam gini. So dekat ni semua tu kebanyakannya komen macam gini ada di video masak-masak you. Betul. Bujang. Video masak saya Bujang Things lah, di mana saya masak sebagai seorang bujang. So Bujang Things ni adalah untuk pengetahuan ramai, ini adalah famous online series di Instagram. Betul. Awak. So kadang-kadang orang komen macam ni, macam how to unbujang you. Entah, you may know me on Instagram but you do not know my heart. Tapi masalah dia kalau dah unbujang kan tak ada series. Betul. Apa? Jadi Sekarang- married things. Dulu was things. Bujang Things. After that it's like laki orang things. Tapi okey lah. Macam, because kadang-kadang kita punya followers nak grow dengan kita. Betul. Mereka nak bersama kita dalam kita punya life. Ya. Yang ini gelinya dengan dia cakap bahasa Melayu. Ni baku ke beku? Ini saya memang terima because bila saya dah bermula dalam bahasa Melayu ataupun dalam show bahasa Melayu, memanglah baku diperlukan. Ya. Dan Dia mungkin untuk dari show-show yang tertentu. betul, show-show macam yang lebih show formal. betul, show kanak-kanak. So macam saya rasa dari segi intonasi tu belum lagi ada experience. So ni memang betul lah. Memanglah beku. Bila saya tengok pun macam ya Allah, macam teruknya aku punya bahasa Melayu so stiff. So dari situ saya macam okey, tengok video-video daripada Malaysia, tengok video kakak juga, how to improve. Ya. Tapi bagus awak tengok balik video-video awak untuk awak dapat Macam- memperbetulkan diri awak ya. I ada macam-macam soalan lagi untuk tanya kepada Zain dan juga pada of course Zaki. I rasa banyak misconceptions yang salah tanggapan tentang buat kerja online ni. Jadi kita akan tanya dan scoop lebih mendalam lagi untuk segmen terakhir kita malam ini dalam Scoop bersama Fiza O. Bos saya tanya, you nak bilang audience ke tak pasal benda ni? Bila saya start masuk suria tu, dia is the one who welcome me. Baiklah, kita dah sampai ke segmen terakhir kita malam ini bagi Scoop bersama Fiza O. It's last segmen cepat kan? Baru nak scoop lebih kan? Ya, kita akan scoop ni. Sekarang ni kita akan scoop dalam-dalam. Menerusi social media, I tak pernah nampak Zaki kesedihan. Kecuali satu sebuah vlog awak. I rasa macam a tinge of sadness, tapi itu pun awak akan dengan cepat tukar mood tersebut ke benda yang lebih lagi bahagia. Berbanding dengan Zain sebenarnya. Zain ada posting-posting yang awak reflect, awak ceritakan tentang kepayahan awak. Dan antara kepayahan yang pernah Zain ceritakan adalah tentang mental health awak sebelum ini. So during that period of time memang tak ada social saya ada masalah tersendiri, belum lagi masuk dalam media sosial. So bila saya masuk dalam media sosial tu, bos saya tanya, you nak bilang audience ke tak pasal benda ni? Sebab because kalau you share, mungkin akan lebih menggalakkan untuk orang anak-anak muda untuk mereka seek help. So saya rasa okey lah, mungkin saya ada something yang saya boleh kongsi. So saya kongsi cerita saya. Macam mana saya go through treatment dekat IMH, jumpa psychiatrist, jumpa psychologist, pergi art therapy dan untuk pulih. Kan? Bila dah keluar video tu, ada ramai anak-anak muda yang DM saya. And these are bukan macam secondary school tau, ada yang primary school juga.
mereka ada gangguan ataupun ada masalah mental. So dari situ saya rasa okey, mungkin saya ada satu pengaruh untuk galakkan anak-anak muda untuk seek help if they need. Untuk macam orang kata tu normalize yang okey, kalau ada mental health kena cari ataupun kena cari ruang yang tertentulah. Apakah antara komen-komen yang negatif yang awak terima yang awak tak jangkakan bila awak be vulnerable secara online? So far yang negatif tu tak begitu banyak, tetapi ada yang macam diorang mempertikaikan cara saya dibesarkan oleh ibu bapa saya. Oh, So that is when saya rasa itu dah cross the boundary lah. Whatever negative comment saya akan ambil, saya akan tanya dengan diri saya, okay, what can I do to change this? Apa yang saya boleh buat untuk memperbaiki? Dan kadang saya akan cerita dengan ibu bapa saya, ibu, this comment cakap macam gini. awak akan tunjuk ibu awak? Tunjuk. Okey. And kadang-kadang yang affected is ibu saya. And kadang-kadang mereka nampak komen tu tapi mereka tak akan bilang saya. Okey, dan? Dan mereka akan tanya macam, macam mana kerja. Dan somehow or other, saya akan dapat tahu, ini pasal komen tertentu. Dan mereka akan beri saya nasihat. Saya akan dengar dan saya akan ikut. Kerana saya rasa kalau kita dalam industri ni kan, kita kena ada blessing daripada ibu bapa. Kerana tanpa mereka, saya rasa saya tak akan buat. If diorang kata, abang, this is your stop line, this is where you end. Yes. Saya akan ikut. Ni boundary dia, jangan buat. Apakah antara video-video konten yang dulu awak pernah buat yang ibu ayah anda tak setuju dan awak dah tak buat lagi? So kadang-kadang tu ada saya buat video dengan content creator lain di mana mungkin cara kita berinteraksi dalam video tu macam very suggestive ataupun akan dapatkan fitnah. So mereka akan advise cakap, abang, kalau you buat video dengan orang ni, make sure jangan keterlaluan, make sure that memang is acting, memang is buat content, tapi you need to know apakah boundary you. Whereas for me, I think the challenge is cuba untuk really make sure that I stick to my principles dengan apa yang ibu bapa saya tak suka, saya tak akan buat. Yeah. Kalau kita tanyakan pada Zaki, kalau ibu Zaki, sebab kadang-kadang I nampak dia buat appearance di TikTok and she's loved, kan? Dia macam this favourite auntie, everyone's mom, kan, macam itu di TikTok, kan? Tapi adakah ibu anda akan peka juga dengan semua komen-komen yang ada, konten-konten yang anda buat? Macam mana, Zaki? Betul. Actually, my mak bapak pun, dia pun, because mak bapak saya cerai. Jadi, dia punya, but I agree dengan Zain lah. Kalau cerai pun tetap kena ambil diorang punya blessing. So, dia kena listen to that feedback. And saya punya mak bapak dulu tak faham TikTok sangat. So, the more I explain, the more they are educated about my platform. Dan lepas tu, sekarang diorang dah comfortable lah in front of camera. Tapi bila saya buat content dengan saya punya mak atau saya punya anybody else, I make sure the joke is on me lah. Saya punya, dia punya joke bukan untuk dorang. Jadi dorang tak kena kecam. Saya make sure dorang ada maruah dorang dijaga. Jadi kalau saya buat dengan mak saya make sure semua orang suka mak saya. Kalau tentang sebab sesuatu yang sangat penting untuk social media influencers, kerana awak kena ada orang yang faham betul-betul niat awak. Betul. Kan? Where you're coming from. Correct. Siapakah yang awak rasa gets you dan awak adalah go-to awak? Siapa lagi? Saya rasa it's with Shak dengan Faris. So ni dua, saya punya journey bila mula-mula tu untuk faham social media dengan diorang jugalah. Diorang pun tahu saya punya latar belakang. Faris tu saya punya sekolah, dulu sekolah menengah sama sekolah menengah. Then Shak pun kita orang start together and we are in the same stage of life kan. Satu dah kahwin, satu tak tahu dia nak kahwin ke tak. Tapi saya Siapa? pun Faris. Faris Belum kahwin lagi? Faris belum kahwin lagi. Shak tu dah kahwin. Oh, Shak dah kahwin. So awak bertiga lah. So satu dah kahwin, satu single but taken. Apa kata kalau kita tanya dia sendiri, dia betul-betul taken ke tidak? Siapa Faris? Faris. 1, 2, 3, surprise! Macam. Assalamualaikum. Apa khabar? Aku tengok komen tadi. Oh, stop. Lagi apa kau Mana kamera? punya? Lu pijat sama gua sekarang. Lu pijat sama gua sekarang. Lu jaga Buma. Masuk tempat Zaki ah. Aku bomb down. Wow. Okay. I nampak the excitement Kita dulu sekolah sama. Lepas tu kita orang ada sama band. Dan waktu tu belum lagi buat konten. Belum buat konten. Zaki actually last time
budak diam-diam je. Dia tak bising, dia cute-cute je. I see, dia gitu je. So masa dia jadi viral, all the gandeng like, tu Zaki kan? Zaki last time dia shy boy kan? It's just that depan kamera dia boleh be himself. Ya, depan kamera, dalam bilik tidur, lock. Betul. Sampai nampak kaki dia kat belakang. Tapi saya pun banyak dengar cakap dia in the way macam dorang dah ada experience before saya tau. So dorang pun ada komen-komen yang macam kecam. Oh, Faris started lagi awal dari Zaki. Ah. Berapa lama dah Faris dah buat social media? Baru 1 tahun gitu. Pasal Shark baru break up. Habis saya nak cheer Shark up. So come kita buat video. Habis masa post, habis viral. Ya. Macam, Apa kata komen-komen paling teruk? nampak muka kau nampak kat luar kan. Aku pecah muka kau ya. Jatuhkan nama Melayu all these things lah. Dan I tak boleh bayangkan Zaki sedih sebenarnya. Macam mana muka Zaki kena sedih? Adakah dia nampak betul-betul sedih? Kalau Zaki sedih, dia macam in my opinion, dia kek gini. Habis dia kek macam not as cheerful lah. That's when we know that something bothering him. Energy dia down. Correct. Macam saya tak nak susahkan orang. Tu yang saya punya kelemahan tu. Okay, last one. Kita akan terus wrap it up. Dan terima kasih Faris bersama dengan kami hari ini. Datang pada malam ini untuk datang dan surprisekan your favorite bestie. Untuk 15 minit je. Siap-siap handsome untuk datang kejap je. Gini Zaki. Okay, love letter. Zaki, cepat one line untuk Faris. I love Faris, but you know what? He's now being loved by someone else too. I'm happy for him. Yes. Terima kasih Faris. Sekarang ni, kita masuk ke dalam segmen dedikasi Scoop. Dedikasi Scoop ni adalah ruangan di mana awak boleh tujukan pada sesiapa yang awak nak serahkan hadiahnya, iaitu ini adalah sedikit merch Scoop, dan penting sekali ada kad ni. Kad ni adalah untuk awak tuliskan nama orang yang awak nak hadiahkan dedikasi Scoop ni, dan tuliskan message untuk dia. Mungkin adalah macam awak nak ucapkan maaf, terima kasih atau penghargaan. Okey, nampaknya Zaki dah sedia dengan surat cintanya. Wow. Pada siapakah awak tujukan dedikasi Scoop ni? Kepada Zain. Serius? Betul. Wow. Okay. Tak, bukan Zaki, macam tukar. aku terperanjat because tak pernah orang dedikasi benda untuk aku. Kita orang ni industri punya batchmate. Macam Sama-sama time. Macam Suhaimi dengan Khairuddin. So bila he's one of the bila saya start masuk Suria tu, dia is the one who welcome me. And not shy about macam kadang-kadang orang gatekeep tau dia punya informasi tentang industri ni, tapi Zain untuk saya lah, dia tak gatekeep. Dia macam I feel like it's macam a batch, saya punya cohort yang saya boleh macam trust and boleh saya look up to. Jadi saya nak dedicate ni untuk Zain lah. This is untuk from my batch of content creators who try to make a living. You were our leader lah. Thank you. So sweet. Jadi message dah baca dah kira semuanya. Actually lebih dari ni. Tak, saya cakap tu bapak dengan mak tu saya nak kasih. Sekarang saya dah kasih banyak botol kan. Awak tengok dia kasih botol tu kat Zain, kad ni untuk mak dia. Okey. That's very Zaki. Saya cakap saya minta maaf kerana Zaki sekarang terlalu busy. Hari Raya pun ada kerja kan, tak meet. Tapi one of the days saya tak payah kerja terus. Saya akan ada lebih time. Terima kasih Zaki ya. Dia adalah kali pertama saya nampak guest saya. Kad dia kasih orang mak dia yang hadiah orang lain. Okey. Nampak? Bagi Zain. Tak payah tukar pada nama Zaki. Teruskan dengan original message. Okeylah, saya akan cuba. Tak ada emosi because I'm very close to my mother. But ini dah dikasih kepada ibu saya. Terima kasih kerana memberikan saya laluan untuk pilih kerjaya ini. Sebab saya tahu yang kerjaya ini bukanlah kerjaya pilihan yang terbaik.
Dan saya juga tahu yang mungkin kerjaya ini memang tidak akan dapat membawa rezeki yang panjang. Tapi saya janji yang saya akan terus bekerja keras, saya akan tidak hilang prinsip dan saya tak akan lupa apa sokongan dan juga ajaran daripada ibu dan ayah. Jadi terima kasih. Oh. Yes. Beautifully written. Thank you so much. I rasa dalam episod kali ini we have so much fun mendengar cerita Zaki dan juga Zain. Yang penting jangan lupa untuk kita bekerja terus Zaki dan juga Zain secara online dan terus ikuti juga Scoop secara online dan juga di Kaca TV. Like dan share terus Scoop bersama dengan Fiza O.